Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa 'alal zalimin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli wa sallim ala هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. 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 Yang hormati lagi dikasihi sekalian ahli keluarga saya, dihormati lagi dikasihi ibunda yang tercinta, yang dihormati lagi dikasihi adik-adik, yang dihormati sekalian ahli keluarga adik-beradik, sahabat handai, terusnya muslimin muslimat yang sudi mendengar mau'izah yang cuba saya sampaikan sekadar yang mampu. Mudah-mudahan memberi pengajaran pada diri saya dan juga kepada ahli keluarga dan pada kita sekalian, insya-Allah. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian, hari ini kita sudah masuk bulan Rabiul Awal 1443 Hijrah. Hari ini hari Sabtu 2 Rabiul Awal, bersamaan dengan 9 Oktober 2021. Sudah kita masuk dalam bulan kelahiran junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yakni bulan Rabiul Awal. Pada lazimnya bulan ini menjadi kebiasaan bagi seluruh umat Islam seluruh dunia meraihkan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bermacam-macam acara diadakan dengan ceramahnya, dengan aktiviti keagamaannya yang berkaitan dengan menjurus mengingati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bermacam-macam aktiviti keagamaan, baik peringkat mana sekalipun, baik hingga ke peringkat negara, negeri dan sampai ke bawah ini. Masyarakat mengadakan aktiviti keagamaan bagi memperingati kelahiran dan keagungan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang wajar kita umat Islam mengenang jasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang begitu banyak, yang dicurahkan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam kepada kita sekalian, yaitu menyelamatkan manusia dari alam jahiliyah kepada alam kehidupan yang bertamadun, daripada kebatilan kepada kebenaran, kepimpinan yang berakhlak. Maka wajar sangatlah kita sebagai umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengingati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di bulan yang mulia ini.
Tidak ada makhluk, tidak ada manusia. Jika kita cari yang orang ingat, yang orang raikan, yang orang sambut kelahirannya apabila dia telah meninggal begitu lama, tidak ada makhluk. Saya ingat tidak ada manusia. Hatta adik-beradik kita sendiri pun kita mengingati sehingga 1000 tahun. Dia meninggal sudah 1443 tahun. Kita masih meraihkan hari kelahirannya Rasulullah SAW. Manusia lain tidak ada. Hanya orang ingati setahun, 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun, 5 tahun. Kita ingat. Kalau sudah sampai 100 tahun meninggal, kita ingat, tapi taklah sekuat ingatan kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam 1400 tahun, 1443 tahun sudah berlalu, lebih lagi. Tapi orang masih mengingatinya, sehingga kan hari kelahirannya pun diraihkan. Peristiwa hijrahnya orang ingat, kelahirannya orang ingat, peristiwa Isra Mi'raj yang berlaku kepadanya orang ingat. Orang raikan, orang menceritakan kisah itu. Kita kalau kita meninggal, adakah keluarga kita akan meraihkan, mengingat kelahiran kita? Kalau kita dah meninggal 1400 tahun contoh, 1403 tahun kita meninggal, adakah orang akan ingat kita lagi? Saya rasa tidak ada dah. Bukan mereka lupa, tapi tidak meraihkan seperti mana kita meraihkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu nak menunjukkan betapa hebatnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang Allah berikan kemuliaan. Makin lama dia pergi, makin orang ingat kepadanya. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian. Kelahiran baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada tanggal 12 Rabiul Awal, tahun gajah, menyaksikan berbagai peristiwa yang ajaib. Antaranya terpadam api yang beratus-ratus tahun yang menyala di biara Majusi, yaitu penganut agama yang menyembah api, agama Majusi yang menyembah api, yang terletak di Parsi, di Iran, sekarang Iran, dulu Parsi, terpadam ketika lahirnya junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lahir Nabi Muhammad terpadam api di biara Majusi. Runtuhnya istana Kisra. Ibundanya yang tercinta Aminah tidak merasa sebarang kesakitan ketika melahirkan Muhammad. Dan beberapa peristiwa lagi yang menunjukkan bahawa junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ini adalah insan yang terpilih, yang terbaik dari sebelah semua manusia, yang membawa rahmat kepada sekalian alam. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Firman Allah, tidak akan aku utuskan engkau wahai Muhammad melainkan untuk menjadi rahmat bagi sekalian alam. Dia dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan jawatan Nabi itu dia yang minta. Dan dia pun tidak tahu. Dia seperti kita, manusia biasa yang hidup dalam keadaan anak yatim.
lahir ibundanya telah lahir, bila dia lahir ayahandanya yang tercinta telah tiada. Kedudukan Nabi yang mulia itu bukan sesuatu yang dapat dicapai dengan usaha dan ikhtiarnya. Bukan dia ikhtiar untuk nak jadi Nabi. Macam kita ada ikhtiar nak dapat jawatan, usaha nak dapat jawatan. Tidak. Tapi, dan dia juga bukan daripada latihan dan didikan. Pula dia dapat latihan dari mana-mana, daripada sesiapa. Kalau sekarang ni, contoh kalau zaman sekarang ni masuk universiti ke, masuk pusat-pusat pengajian ke, tidak dapatkan kedudukan nak jadi Nabi itu. Tidak. Allah pilih daripada ribuan jutaan manusia mungkin pada masa itu, seluruh muka bumi ini, Nabi Muhammad yang dipilih. Dia adalah hibah ilahiyah, hibah ilahiyah, iaitu anugerah daripada Allah Subhanahu wa taala kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan Nabi Muhammad minta, tapi anugerah Allah Subhanahu wa taala daripada makhluk-makhluk yang ramai, manusia-manusia yang ramai, Allah pilih Muhammad. Padahal pada masa itu ada lagi insan-insan yang lain. Di negara-negara lain pun ada. Tapi Allah pilih Muhammad yang duduk di Mekah, di satu lembah. Mekah dia kata satu lembah yang masyarakat jahiliyah. Keadaan masyarakat hidup dalam jahiliyah. Allah pilihnya. Dalam keadaan masyarakat yang hidup dalam keadaan yang penuh dengan kesesatan, menyembah berhala, Allah pilih Muhammad yang duduk dalam kelompok itu. Allah tidak pilih manusia-manusia yang lain yang duduk di tempat-tempat yang senang. Contoh seperti Jepun dan sebagainya. Contoh, kalau kita kata sekarang ni, duduk negara China, negara Jepun, orang yang manusia yang duduk negara-negara yang senang, negara Parsi contoh. Masa itu Parsi dah maju, Rom dah maju. Allah tak pilih manusia yang duduk di Parsi sebagai Nabi. Allah tak pilih negara yang duduk di Rom, negara yang maju. Tapi Allah pilih Muhammad yang duduk dalam keadaan yang susah, kehidupan yang masyarakatnya dalam kelompok masyarakat yang hidup dalam keadaan kebajatan sosial. Allah pilih Muhammad. Sebab apa? Sebab ada tujuan, dan ini adalah merupakan rahmat Allah Subhanahu wa taala kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu dikatakan satu anugerah. Nabi ini satu anugerah. Bukan manusia yang beri. Allah sendiri lantik, bukan manusia yang lantik. Bukan ada sesiapa pembesar-pembesar yang lantik. Allah lantik. Bila Allah lantik, Allah akan jaga dia. Bila Allah sendiri yang lantik, maka Allah yang akan menjaganya. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian. Kelahiran baginda membuka satu lembaran baru kepada umat Islam. Dengan lahirnya baginda, masyarakat jahiliyah pada ketika itu dapat dipandu ke arah jalan yang lebih baik. Yang sebelum ini mereka hidup dalam keadaan menyembah berhala, membunuh anak-anak perempuan, dan pelbagai-bagai lagi perkara keji dan mungkar yang mereka lakukan.
Akhirnya Rasulullah berjaya bawa mereka kepada ketauhidan kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dan dapat menyemai kasih sayang di antara satu sama lain. Yang sebelum ini mereka berbalah sesama mereka, kaum kelompok mereka, dengan semangat asabiyah mereka, semangat bangsa, perkauman, kaumiyah mereka, asabiyah mereka. Akhirnya Rasulullah SAW dapat menyatukan masyarakat di Mekah itu. Ini merupakan satu nikmat yang Allah berikan kepada seluruh umat manusia, kepada seluruh umat Islam. Daripada kelahiran Nabi juga, kita juga dapat, diri kita juga dapat diselamatkan daripada api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan kelahiran Rasulullah SAW juga, kita tumpang tuah. Kita akhir zaman ini, kita sebagai umat Muhammad SAW ini, kita menjadi Islam kena dengan kelahiran Rasulullah. Kita juga alhamdulillah dilahirkan sebagai keluarga Islam dan dapat menumpang tuah daripada kelahiran itu, dapat menyelamatkan kita daripada api neraka Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan syarat kita mengikut segala apa yang Nabi perintahkan, apa yang Nabi suruh, seperti yang Nabi beritahu, seperti yang Allah firmankan kepadanya, seperti mana yang Allah wahyukan kepadanya. Jika Nabi tidak lahir lagi, maka kehidupan kita bagaimana sekarang ini? Jika Nabi tidak dilahirkan, bagaimana kehidupan kita? Maka segala amalan-amalan jahiliyah itu akan berterusan, akan jadi tali temali, jadi turun-temurun sampai pada saat ini. Kezaliman berlaku, pembunuhan pada anak-anak perempuan berlaku, sebab amalan-amalan itu akan berjalan, akan berlaku, dibawa kepada seluruh dunia. Jika Nabi Muhammad tidak lahir, tidak diutuskan pada masa itu. Inilah nak menunjukkan bahawa kelahiran Rasulullah SAW amat amat bertuah kepada kita. Kita pernah dengar dulu kan, kita di sini pun dulu bahasa orang tua-tua, biar mati anak jangan mati adat. Adat itu lebih penting daripada anak. Sebab apa? Sebab menganggapkan adat yang dilakukan itu penting lebih daripada nyawa anak. Itu semua menyalahi daripada kehendak Islam, daripada peraturan Islam, sehingga mengagungkan adat-adat yang dilakukan orang-orang terdahulu. Biar sanggup menggadaikan anak, biar anak mati, asalkan adat itu hidup. Begitulah masyarakat jahiliyah lebih lagi. Tapi alhamdulillah dalam masyarakat kita sudah tidak ada lagi istilah itu. Biar mati anak, jangan mati adat. Tidak ada lagi. Betapa kuatnya orang-orang dahulu dengan adat ini. Walaupun adat itu bercanggah dengan kehendak Islam. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian. Allah berfirman, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa zakarallaha katsira." Demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu contoh ikutan yang terbaik, yaitu bagi orang yang sentiasa mengharapkan keridaan Allah dan balasan baik hari akhirat, serta ia pula menyebut dan mengingati Allah dengan
dan juga dalam keadaan dia senang. Rasulullah SAW didatangkan kepada kita dengan misi dakwah. Baginda telah dengan dakwah baginda telah berkembang sampai kepada kita semua. Oleh itu kita dapat hidup dengan Islam ini dengan sempurna, dengan aman, berdasarkan Al-Quranul Karim. Rasulullah SAW datang kepada kita dengan misi dakwah. Rasulullah datang ke dunia ini dalam misi dakwah, nak mengajar manusia ke arah hidup yang lebih baik, yang sempurna. Apabila selesai tugas Nabi itu, maka Allah wafatkan Nabi. Sebab itu Allah wafatkan Nabi dalam keadaan usia yang muda, 61 tahun. Apabila selesai tugas Nabi, Allah ambil nyawa Nabi. Al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul Islam madina. Pada hari ini pada hari ini aku telah sempurnakan bagi kamu agama kamu, yang Islam, dan telah aku cukupkan nikmatku kepada kamu, dan aku telah redha Islam ini menjadi agama untuk kamu. Maka apabila turun ayat ini menunjukkan bahawa sempurna sudah tugas Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-yawma akmaltu lakum. Ayat ini dibaca oleh Nabi ketika mana Hajatul Wada', haji yang terakhir. Dan selang tak lama setelah itu Nabi pun wafat. Sebab telah sempurna misi dakwahnya. Ditinggalkan kepada kita pusaka peninggalan, itu Al-Quran dan Sunnah, hadis. Jika kita berpegang dengan pusaka yang ditinggalkan olehnya, walaupun dia telah pergi menemui Allah Subhanahu wa ta'ala dan Allah mengambilnya kembali, tapi Nabi kata barang siapa berpegang dengan dua perkara pusaka yang aku tinggalkan, maka dia tidak akan sesat buat selama-lamanya. Dia tidak akan terpesong dari ajaranku walaupun aku tiada. Taraktu fikum amrain lan tadillu ma in tamassaktum bihima kitaballahi wa sunnati rasulih. Aku tinggalkan kepada kamu dua perkara yang kamu tidak akan sesat selagi mana kamu pegang kepada dua perkara ini, yaitu Al-Quran dan Sunnahku. Atau kama qala. Ini dua pusaka ini, Al-Quran dan Sunnah, hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga mengubah pandangan masyarakat. Dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam juga telah mengubah pandangan masyarakat pada masa itu terhadap kaum wanita. Sebab itu kaum wanita sepatutnya lebih-lebih lagi dalam bulan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini mengingati Nabi, ingat kepada Nabi, banyakkan selawat kepada Nabi, baca kisah-kisah Nabi, dengar kisah-kisah Nabi. Karena dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, dia telah meletakkan wanita itu di tempat yang sewajarnya. Karena sebelum kelahiran Rasulullah, sebelum diutuskan Rasulullah menjadi Nabi, wanita ini diletakkan di tempat yang sangat hina oleh masyarakat jahiliyah. Diletakkan di tempat yang tidak sepatutnya. Tapi apabila Rasulullah menjadi Rasul, Rasulullah telah melindungi dan mengangkat wanita
dan meletakkan wanita di tempat yang sewajarnya dan melindungi mereka daripada sebarang bentuk penganiayaan dan penindasan. Dahulu zaman jahiliyah, perempuan-perempuan yang baru lahir dibunuh. Mana ada perempuan-perempuan yang wanita-wanita muda dan sebagainya dijadikan sebagai gundik, sebagai gundik dan sebagai orang kata untuk pemuas nafsu bagi lelaki-lelaki zaman jahiliyah. Wanita tidak ada tempat pada masa itu. Tapi lahirnya Rasulullah, diutuskan Rasulullah memertabatkan wanita. Inilah jasa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Oleh itu kita sebagai umatnya perlulah banyak bersyukur kehadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dipilih untuk menjadi umat kepada penghulu segala nabi ini. Kita patut bersyukur kerana kita menjadi umat kepada nabi yang terakhir yang menjadi penghulu segala nabi ini. Kita menjadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka marilah kita menghayati akhlak Nabi dan juga sunnahnya dalam kehidupan kita seharian. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma ataakumur rasul fakhuzuh wa ma nahakum anhu fantahu wattaqullah innallaha syadidul iqab." Maksudnya, apa jua perintah yang dibawa oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada kamu, maka terimalah dan amallah. Dan apa jua yang dilarang kepada kamu, tinggalkanlah. Dan bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Sesungguhnya Allah amatlah berat azab seksanya bagi orang-orang yang melanggar perintahnya. Antara akhlak dan kepribadian baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam yang murni yang perlu kita contohi ialah dia telah mengeratkan persaudaraan, mengekalkan persaudaraan di antara umat Islam seluruhnya. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وَيَنْهَوْنَ عَنِ الْمُنْكَرِ وَأُولَٰئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ. Allah berfirman dalam Al-Quran, dan berpegang teguhlah kamu sekaliannya kepada tali Allah, yakni agama Islam, dan janganlah kamu bercerai-berai, dan kenangkanlah nikmat yang Allah kurniakan kepada kamu, yakni Islam, ketika mana dahulunya kamu bermusuh-musuhan semasa zaman jahiliyah. Lalu Allah telah menyatukan di antara hati-hati kamu, sehingga kamu bersatu padu dengan nikmat Islam itu. Dengan datangnya Islam itu, kamu bermusuh beratus-ratus tahun, kamu kembali berbaik. Maka jadilah kamu dengan nikmat Islam itu yang Allah kurniakan itu. Maka jadilah kamu dengan nikmat yang Allah kurniakan itu, yaitu Islam, sebagai agama yang bersaudara. Dengan nikmat Islam yang Allah berikan kepada kamu itu, jadikanlah kamu sebagai orang yang bersaudara. Yang mana ketika mana kamu berbantah-bantah dahulu, ketika kamu sedang bermusuh-musuh dahulu, sedang bergaduh dahulu, Allah kata, sebenarnya pada ketika itu kamu sudah berada di jurang api neraka. Kufratin minan nar,
kamu sudah berada di jurang api neraka. Fa'ankhazakum minha, tapi Allah menyelamatkan kamu daripada jurang api neraka itu. Menyelamatkan kamu dengan apa? Dengan Islam. Demikianlah Allah menjelaskan kepada kamu akan keterangannya supaya kamu mendapat petunjuk hidayah. Dengan kelahiran Rasulullah SAW, masyarakat jahiliyah yang bergaduh di Madinah, Aus dan Khazraj yang berperang sampai beribu tahun, kan dendam. Akhirnya mereka dapat bersatu dengan kedatangan Rasulullah SAW ke tempat mereka, dengan ajaran Islam yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Ini suatu nikmat yang amat besar. Sedangkan pada ketika mereka bergaduh itu, Allah kata mereka sudah berada di jurang api neraka. Allah telah marah kepada Allah tidak suka. Allah marah kepada permusuhan yang mereka lakukan itu. Tapi Allah hantarkan seorang Rasul, yaitulah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan ingatan yang berterusan kepada baginda, sempena dengan bulan kelahiran baginda ini, marilah kita memperbanyakkan salawat ke atas baginda sebagai bukti kasih sayang kita kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dengan kedatangan bulan Rabiul Awal ini, marilah kita banyak bersalawat kepada Nabi sebagai bukti tanda kecintaan kita kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang membawa rahmat kepada kita dan seluruh alam. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Karena salawat ini kepada Nabi bukan saja menjadi penenang pada jiwa kita sebagai tanda kasih kita kepada Nabi, ini juga merupakan satu perintah Allah Subhanahu wa taala. Allah perintahkan. Bahkan Allah sendiri berselawat kepada Nabi. Malaikat sendiri yang tak tahu jumlahnya berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sesungguhnya Allah dan para malaikatnya berselawat, memberi segala penghormatan dan kebaikan kepada Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu kepadanya dan ucapkanlah salam sejahtera dengan penghormatan yang sebaik-baiknya. Kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, antara kelebihan bersalawat ke atas baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam sebenarnya amat banyak. Di antaranya adalah kita akan beroleh ganjaran yang berlipat ganda daripada Allah Subhanahu wa taala. Dengan kita bersalawat kepada Nabi sebagai ingatan kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, kita juga boleh ganjaran yang berganda daripada Allah Subhanahu wa taala. An Abdullah bin Amr bin As radhiyallahu anhuma annahu sami'a Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man shalla alayya salatan sallallahu alaihi biha 10. Barang siapa yang bersalawat kepada Nabi sekali salawat, maka Allah akan bersalawat kepadanya 10 salawat. Sekali kita salawat, Allah akan bersalawat kepada kita 10 salawat. 10 kali kita salawat dekat Nabi sallallahu alaihi wasallam, 100 kali Allah salawat pada diri kita. Itu kelebihan yang Allah berikan, kemuliaan yang Allah berikan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Barang siapa bersalawat kepada kekasihnya itu, Allah akan bersalawat kepadanya. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah sekalian, jasa Nabi amat banyak, dan sememangnya kita umat Islam
wajar, wajib mengenang jasa yang begitu besar yang telah dicurahkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah berjaya membawa hidup kita, membawa masyarakat keluar daripada alam yang penuh dengan kezaliman, yang kita kata sebagai keluar daripada masyarakat yang berhukum dengan hukum rimba. Siapa yang kuat akan menindas yang lemah, yang melemah menjadikan bangsa, wanita-wanita menjadikan kaum yang hina, anak-anak perempuan lahir dibunuh. Tapi bila datang Rasulullah, seperti yang saya sebut tadi, Allah mengangkat taraf kehidupan manusia, termasuk wanita. Dan kepimpinan dan akhlak baginda sepatutnya kita teladani. Kita sepatut teladani. Muslimin muslimat rahmati Allah Subhanahu wa taala. Kepimpinan dan akhlak baginda sepatutnya dicontohi dan diteladani kerana adalah tidak bererti jika kita hanya memperingati bulan kelahiran Rasulullah. Kita memperingati setiap datangnya bulan Rabiul Awal, kita ingat, kita kenal. Tapi contoh teladan akhlak Nabi, segala apa yang ditinggalkan oleh Nabi yang dia suruh kita lakukan yang baik, tinggal yang larang, tinggalkan segala yang dia larang, kita tak ikut, mana tidak ada maknanya juga sambutan itu, ingatan itu. Kita ingat kepada Nabi, tapi segala apa yang Nabi suruh kita tak buat. Maka sambutan seperti itu tidak memberi makna yang besar pada diri kita. Firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa ma arsalnaka illa kaffah lin-nasi basyiran wa nadhira." Walakin aktsaran nasi la ya'lamun. Dan tidaklah kami mengutusmu wahai Muhammad melainkan untuk umat manusia seluruhnya sebagai rasul, pembawa berita gembira kepada orang-orang yang beriman dan pemberi amaran kepada orang-orang yang ingkar. Tetapi kebanyakan manusia tidak mengetahui. Tidaklah kami mengutusmu wahai Muhammad, kata Allah, melainkan untuk manusia seluruhnya, menjadi rahmat yang membawa berita gembira kepada manusia seluruhnya dengan kelahiran kamu itu, yang menjadi kabar gembira bagi orang yang beriman dan memberi amaran kepada orang-orang yang ingkar, yang melakukan maksiat. Akan tetapi banyak manusia yang tidak mengetahui, kata Allah, tidak mengetahui dengan kelahiran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu, masih juga dia ingkar. Dia tidak mengambil manfaat ajaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dia tidak mengambil pengajaran daripada kelahiran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sedangkan Allah menyatakan kelahiran Rasulullah itu untuk umat manusia, bagi kabar manusia, kabar gembira bagi manusia, untuk menyelamatkan manusia dari neraka Allah, menyelamatkan manusia daripada neraka Allah Subhanahu wa taala. Cuba kita renungkan pengorbanan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam berjuang menyebarkan dakwah Islam yang penuh dengan peristiwa getir, yang penuh dengan kesengsaraan, penderitaan, halangan. Namun baginda tidak berputus asa dalam menjalankan dakwahnya dengan keimanan yang Allah berikan kepadanya, dan dengan sifat kasih sayang Rasulullah SAW kepada umat baginda. Ini jasa Rasulullah SAW. Dia sanggup mengharungi segala penderitaan,
Dia sanggup menghadapi segala kesengsaraan, kepayahan, demi untuk umatnya, untuk menyelamatkan umatnya, demi untuk keamanan umatnya, demi untuk menyelamatkan umatnya sehingga akhir zaman. Inilah nak menunjukkan betapa kasih sayang baginda sallallahu alaihi wasallam pada umatnya. Dia sayang kepada kita, seluruh alam. Nabi lahir, bukan dia sayang kepada sahabatnya saja, dia sayang sampai kepada seluruh umatnya hingga akhir zaman. Sebab itu dikatakan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tuba liman ra'ani wa yu'minu bi. Beruntung kamu, wahai sahabatku, kamu melihatku dan kamu beriman kepadaku. Fatuba liman lam ra'ani wa yu'minu bi. Beruntung liman lam ra'ani wa yu'minu bi. Beruntung sekali Allah sebut sekali ya, beruntung kamu yang beriman kepadaku, yang melihatku dan beriman kepadaku, beruntung. Tapi ada lagi, beruntung 3 kali, fatuba, 3 kali keuntungan bagi mereka yang tidak pernah melihatku tapi mereka beriman kepadaku. Kita tidak pernah melihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tapi kita beriman kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mana Nabi ingat kepada kita. Keberuntungan kita itu 3 kali Allah sebut. Tidak pernah melihat Rasulullah tapi beriman dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dengan ajaran Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu nak menunjukkan bahawa ingatan Nabi kepada kita, pada seluruh makhluk, kepada seluruh penganut Islam dan umat Islam seluruh dunia. Kemudian Allah turunkan lagi ayat Quran nak menunjukkan bahawa macam mana kasih sayang Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada kita. Laqad ja'akum a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallahu la ilaha illa huwa 'alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul 'arsyil 'azim. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Sesungguhnya telah datang kepada kamu seorang rasul dari golongan kamu sendiri, yaitu dari kalangan kaum kamu sendiri yang duduk dalam masyarakat kamu, bangsa kamu, yaitu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang menjadi sangat berat kepadanya sebarang kesusahan yang ditanggung oleh kamu. Segala kesusahan yang ditanggung oleh kamu, dia juga merasai penderitaan kamu. Kamu susah, dia pun lagi susah, dia merasai kesusahan kamu. Dan dia sangat inginkan kebaikan kamu. Dia sangat inginkan supaya kamu melakukan kebaikan. Dan dia pula menumpahkan perasaan belas kasihan dan ihsan, kasih sayangnya kepada orang-orang yang beriman. Ini sifat Rasulullah SAW. Telah datang kepada kamu seorang Rasul, kata Allah, yang mengambil berat kepada kita. Dan sebarang kesusahan ini ditanggung oleh kita turut dirasainya. Dan dia amat inginkan kebaikan daripada kita untuk melakukan kebaikan. Inilah sifat Rasulullah SAW. Dalam Al-Quran banyak menceritakan tentang akhlak dan kepribadian Rasulullah SAW. Allah berfirman, "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah liman kana yarjullaha wal yawmil akhir wa zakarullaha katsira." Allah berfirman,
Dan demi sesungguhnya adalah bagi kamu pada diri Rasulullah SAW itu contoh ikutan yang baik, yaitu bagi orang yang sentiasa mengharapkan keridhaan Allah dan balasan baik pada hari akhirat, dan mengingati Allah dalam senang dan susah. Demi sesungguhnya, kata Allah, pada diri Rasulullah SAW itu adalah contoh ikutan yang baik kepada kamu, untuk diri kamu, yaitu untuk diri orang yang mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang yang nak mengharapkan keridhaan Allah Subhanahu wa ta'ala di hari akhirat nanti, contohi akhlak dan apa yang ditinggalkan oleh Rasulullah SAW. Dan ingatlah Allah sama ada ketika kamu susah atau senang. Ini antara Allah beritahu dalam Al-Quranul Karim. Di antara sifat mahmudah, sifat-sifat yang baik yang ditunjukkan oleh Rasulullah SAW, yang patut kita contohi dan teladani, antaranya adalah sifat sabar. Sifat penyabar Nabi. Baginda SAW adalah seorang yang amat sabar. Baginda kemurkaan baginda itu boleh dikawal. Sama ada kesakitan atau penginaian kaum musyrikin di permulaan dakwah baginda, dia sabar. Bermacam-macam dilakukan oleh musyrikin di awal permulaan dakwah yang dilakukan kepadanya, dia sabar. Contohnya Abu Jahal dan golongan-golongan Abu Jahal, teman-teman Abu Jahal pernah meletakkan perut unta di bahu Rasulullah SAW. Perut unta tu, unta ini sembelih tu, perut dia tu diletakkan di badan Rasul, diletakkan kepada perut di bahu Rasulullah SAW ketika Rasulullah SAW sujud, ketika Rasulullah sembahyang, mereka letak di bahu Rasulullah perut unta itu, sambil mengejek lagi, ejek Rasulullah SAW lagi. Namun Rasulullah SAW tetap sabar dan tidak sedih dan tidak berdendam di atas penganiayaan itu. Sifat kesabaran Rasulullah SAW ini digambarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala dalam Al-Quranul Karim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wasbir wa ma sabruka illa billah wa la tahzan 'alaihim wa la taku fi dhaiqin mimma yamkurun. Dan bersabarlah wahai Muhammad terhadap perbuatan mereka, dan tiadalah terhasil kesabaranmu melainkan dengan bantuan Allah. Kesabaran yang ada pada kamu itu adalah dengan bantuanku, yakni bantuan Allah Subhanahu wa ta'ala. Dan janganlah kamu wala tahzan, janganlah kamu berduka cita terhadap kedegilan mereka, dan janganlah engkau merasa sesak dada kamu dengan disebabkan oleh perbuatan mereka, dengan tipu daya yang mereka lakukan. Sifat sabar macam-macam mereka lakukan kepada Rasulullah. Pernah dicurahkan seorang perempuan tua bila Nabi lalu, dicurahkan benda-benda kotor, benda-benda najis. Bila lalu saja Nabi ke tempat lorong itu, bila Nabi lalu ke tempat itu, jalan itu, dicurahnya najis. Nabi sabar.
sifat yang ada pada Nabi. Nabi tidak pernah berdendam. Sehingga kan apabila wanita yang mencurahkan najis kepada baginda itu, bila baginda lalu jalan itu, tiba-tiba hari itu tidak ada lagi curahan najis seperti selalu. Nabi pun rasa heran. Kenapa tidak ada lagi curahan najis itu? Padahal setiap kali dia lalu, ada saja najis yang dicurahkan. Tapi pagi itu tak ada. Dia rasa heran. Perempuan tadi pun dia tengok ke atas, tak ada. Nabi pergi ziarah. Nabi pergi tengok. Pergi naik tengok. Bila dia lihat, dia tengok perempuan itu dalam keadaan sakit. Sakit. Rasulullah menziarahi dia. Rasulullah memaafkan dia. Ini sifat yang ada pada Nabi SAW. Nabi tidak berdendam. Bahkan Nabi ziarah dia lagi. Ini sifat yang ada pada Rasulullah SAW, sifat kesabaran. Sifat pemaaf baginda sallallahu alaihi wasallam. Nabi ada sifat pemaaf. Dia sabar. Yang kedua, dia pemaaf. Dia tidak pendendam. Kita lihat dalam sejarah bagaimana kaum dari orang Taif, dari kabilah Saqif, apabila dia berdakwah di Taif, dia dihalang. Bukan sekadar dihalang, dia dibaling dengan batu sehingga berdarah mengalir sampai ke tumitnya. Sehingga Nabi berundur pergi ke kebun berhampiran. Lalu datang malaikat Jibal, malaikat yang menjaga bukit, datang kepada Nabi. Wahai Muhammad, izinkan kepadaku untuk aku nak mengangkat bukit yang ada di sini, untuk nak menghempapkan kepala kepada menghempapkan diri orang yang menganiayaimu itu, yang menzalimimu itu. Kamu kata ya saja. Kami malaikat-malaikat yang menjaga bukit ini akan menghempapkan mereka dengan perbuatan yang mereka lakukan kepada kamu ini. Kamu kata ya saja. Malaikat yang menjaga bukit itu minta izin kepada Nabi. Nabi tidak izinkan. Bahkan Nabi sallallahu alaihi wasallam berdoa, Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Ya Allah, berilah petunjuk pada kaumku. Sesungguhnya mereka itu fa innahum la ya'lamun, mereka itu tidak mengetahui. Mereka orang yang jahil, mereka tidak tahu. Berilah petunjuk, Allah mahdi, berilah petunjuk. Karena mungkin walaupun mereka tidak menerima dakwahku, mungkin daripada zuriat mereka nanti akan mengikut dakwahku, akan mengikut Islam. Walaupun mereka tidak mengikut Islam, tapi keturunan mereka nanti akan mengikut Islam. Ini pandangan Nabi sallallahu alaihi wasallam, wawasan Nabi. Sampai begitu sekali. Sehingga malaikat nak bantunya itu, dia tak izinkan. Kalau kita kata apa? Buh. Hitam. Dia buat zalim pada aku. Nabi tidak. Janganlah. Wahai malaikat, biarkan. Mereka tidak mengetahui. Mungkin lahir dari tulang sulbi mereka itu anak-anak yang akan mengikut ajaranku. Dan memang betul. Sekarang kita lihat di Taif, Islam telah tersebar dengan ada masjidnya, dan Islam boleh kata 100% Islam di Taif. Kalaulah Nabi SAW mengizinkan malaikat dahulu menghempapkan penduduk Taif itu, maka tidak ada lagi generasi di situ. Maka Islam tidak akan tersebar di situ. Tetapi bila Nabi sabar dan berdoa kepada Allah, Allahumma hdi qaumi fa innahum
Allahumma hdi qaumi fa innahum la ya'lamun. Berilah hidayah kepada kaumku kerana mereka tidak mengetahui. Akhirnya generasi-generasi dari keturunan mereka yang menentang Nabi itu ikut Islam akhirnya. Dan sekarang Taif telah menjadi kota Islam, bandar Islam. Kalau Nabi benarkan dulu dihancurkan kaum itu, maka tidaklah ada umat Islam di situ. Islam tidak tersebar di situ. Ini kesabaran Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pandangan yang jauh yang Nabi ada dalam fikiran Nabi. Inilah hebat suatu yang kelebihan yang Allah kurniakan kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian. Nabi pemaaf. Begitu juga pernah Nabi memaafkan perempuan Yahudi yang meletakkan racun. Perempuan Yahudi meletakkan racun dalam hidangan kambing yang dimasak, dibubuh racun, dihidangkan kepada Rasulullah SAW. Nabi tidak tahu. Tapi ketika mana Nabi nak makan, ada suara yang menyatakan jangan makan. Ada racun dalam daging ini. Nabi letak balik. Sampai begitu sekali. Dan Nabi tak marah pada perempuan tadi. Nabi kuklah nak kata, kenapa kamu buah racun? Nabi tidak. Nabi biarkan begitu saja. Nabi tidak panjangkan kisah itu. Nah, kalau kita cari lah perempuan tadi, macam sekarang ni berlaku macam-macam lah. Memukul dan sebagainya. Nabi diam. Orang nak meletak racun dalam hidangan daging kambing yang Nabi suka. Nabi suka kambing. Lalu perempuan Yahudi ni bagi hidangkan kambing kepada Rasulullah, tapi dia bawa racun. Ada kebencian dia kepada Rasulullah. Tapi Nabi tidak berdendam. Sifat pemaaf Nabi itu masih ada. Sifat pemaaf yang tidak ada pada diri kita sebenarnya. Seperti mana ada pada Nabi. Tapi sekurang-kurangnya kita ambillah sifat pemaaf Nabi itu, walaupun tak sehebat Nabi, tapi sekurang-kurangnya kita ada sifat pemaaf kita. Tak boleh ambil semua. Ambillah sebahagian yang ada pada Nabi SAW. Tersemaikan dalam diri kita. Apa yang ada pada Nabi yang mampu kita ikut, ambil. Yang boleh kita ikut, yang mampu dengan kudrat kuasa kita. Benda-benda yang baik, benda yang jahat ni kita tinggal semualah. Jika sekiranya kita kita melakukan perkara yang kejahatan yang Nabi tak bagi, cepat-cepatlah kita bertaubat, istighfar. Benda-benda yang baik ni yang mampu kita ikutlah. Jangan kita tak buat langsung. Jangan tidak ada langsung. Kita sambut kelahiran Rasulullah, tapi kita tak mengikut apa yang Rasulullah buat. Yang mampu kita boleh buat. Cakap benda yang baik, Nabi kata. Jangan cakap perkara yang tak baik. Cukup. Falyakun khairan aw liyasmut. Cakap benda yang baik ataupun diam. Kalau benda itu tak baik, kita diam. Kita menjadi seorang yang pemaaf. Kalau Nabi puasa Isnin, setiap hari Isnin dia puasa. Maka kalau kita tak mampu, tak apa, tak menjadi kesalahan. Kalau kita mampu puasa, kita puasa. Ataupun kita buat selang-selang. Kalau tak mampu, tak mengapa. Yang mampu kita lakukan, kita buat. Ini sifat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ketiga sifat Nabi, dia sentiasa bersyukur. Sebagaimana hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, riwayat Imam Muslim dari Al-Mukhairah bin Sya'bah radhiyallahu anhu berkata,
Sesungguhnya Nabi SAW mendirikan semayang sampai bengkak kedua kakinya. Nabi SAW dia bersemayang sampai bengkak kakinya. Lalu ditanya kepada baginda, wahai Rasulullah, mengapa Tuhan membebani dengan hal yang demikian, sedangkan Allah telah pun mengampuni dosa-dosa Tuhan yang telah lalu dan yang akan datang? Sehingga ditegur oleh sahabat. Pernah ditegur oleh isterinya, Sayyidatina Aisyah. Sebab Sayyidatina Aisyah ni melihat Rasulullah semayang, dia tidur di tepi Rasulullah, dia jaga-jaga Rasulullah masih lagi semayang, tidur lagi dia jaga Rasulullah masih lagi semayang. Sehingga dia kesian pada suaminya, ya suamiku, wahai suamiku, kenapalah kamu semayang banyak sangat ni sampai bengkak kaki gini? Bukankah kamu tadi ampunkan dosa kamu? Kamu ni ahli syurga dah. Allah Subhanahu wa ta'ala mengampunkan dosa kamu. Sama ada sekarang, yang akan datang. Allah ampun dah. Allah beritahu, Allah ampun dah dosa kamu. Kamu tidak ada dosa. Kamu maksum. Lalu apa jawab baginda? Tidak patutkah saya menjadi hamba yang bersyukur? Apakah salah jika saya hendak menjadi hamba Allah yang bersyukur? Nak menjadi hamba Allah yang bersyukur. Ini semayang sunat, semayang sunat. Hak wajib ni kena tunailah. Dia banyak dengan semayang sunat. Kalau setakat semayang wajib ni tak bengkak kaki, 5 kali saja sehari semalam. Ini semayang-semayang sunat. Sahabat-sahabat pun tengok bengkak kaki Rasulullah. Mana banyaknya ibadat Rasulullah. Bila bertanya Rasulullah, salahkah aku menjadi hamba yang bersyukur kepada Tuhan? Sebagai tanda syukur aku kepada Allah. Itu saja aku nak tunjukkan kepada syukurku, aku beribadat kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Begitu juga Nabi beristighfar 70 ataupun 100 kali. Minta ampun kepada Allah. Sedangkan dia tidak ada dosa. Sebagai tanda syukur dia kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Inilah keindahan sifat Nabi SAW. Kemuliaan, indahnya akhlak Nabi SAW. Di samping itu, kita mengambil iktibar dan pengajaran yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Agama kita juga menuntut supaya kita banyak bersalawat kepada Nabi SAW. Karena seperti saya beritahu tadi, Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allah dan para malaikatnya bersalawat kepada Nabi. Wahai orang-orang yang beriman, bersalawatlah kamu kepada Nabi. Karena amalan bersalawat tidaklah terhad pada waktu-waktu tertentu, bulan tertentu. Bulan Rabiul Awal ini kita banyakkan sebab bulan ini kelahiran Rasulullah. Bukan makna salawat ini hanya bulan Rabiul Awal. Bulan-bulan lain setiap waktu. Tidak kira masa, tidak kira musim. Amalkanlah salawat kepada Nabi SAW. Sebagaimana maksud hadis Rasulullah SAW. Karena kelebihan salawat ini banyak. Di antaranya Rasulullah SAW mengatakan, sesiapa yang membaca salawat kepadaku sekali, maka Allah melimpahkan kepadanya 10 rahmat dan dihapuskan daripadanya 10 kejahatan, dan Allah mengangkat 10 darjat. Hadis riwayat Al-Imam Bukhari, An-Nasai, Ahmad dan Al-Hakim. Kelebihan salawat tadi, Allah melimpahkan kepadanya 10 rahmat dan dihapuskan daripadanya 10 kejahatan. Yang kita bersalawat ni, Allah hapuskan daripada kita 10 kejahatan yang kita lakukan. Dan Allah mengangkat kita 10 darjat. Dengan sekali kita bersalawat. Mana kelebihan bersalawat itu?
Dan kelebihan selawat lagi boleh menyelamatkan orang yang berselawat itu daripada segala sesuatu yang tak diingini. Orang yang beramal, yang rajin berselawat, maka dia boleh mengelakkan diri dia, boleh menyelamatkan diri dia dengan izin Allah dari perkara-perkara yang tak diingini berlaku kepadanya. Dan boleh menyampaikan hajat yang dipohonnya. Dengan bersalawat itu boleh menyampaikan hajat yang dikehendakinya. Apa hajatnya? Banyakkan bersalawat. Sebagaimana maksud hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam daripada Umar Al-Khattab radhiyallahu an, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, sesungguhnya doa itu tertahan di antara langit dan bumi. Tidak dapat naik sedikit pun daripada itu sampai ia mengucapkan salawat kepada nabimu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Doa yang kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa taala akan tertahan di antara langit dan bumi, tergantung di antara langit dan bumi. Ke langit tidak, ke bumi tidak, tergantung, akan tergantung. Sehinggalah dia berselawat, mengucap salam pada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baru terangkat doanya. Sebab itu dalam doa, jika kita tidak selawat, doa kita tergantung. Sebab itu kita mulakan dengan selawat. Setiap doa mula dengan selawat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yuka mazidah. Selawat dulu. Dan mana-mana majlis yang tidak dimulai dengan selawat dan memuji kepada Allah, ada satu riwayat menyatakan bahawa majlis itu seperti bangkai. Majlis itu seperti bangkai. Jika majlis itu tidak dimulakan dengan pujian-pujian Alhamdulillah dan salawat kepada Nabi, biar apa majlis sekalipun, jika tidak dimulakan dengan salawat, puji kepada Allah, Alhamdulillah dan salawat kepada Nabi, maka majlis itu diibarat seperti majlis tidak ada manfaat, tidak ada keberkatan, seperti mana bangkai. Ini hadis Nabi SAW. Sebab itu kita nak mulakan apa-apa, mesyuarat ke, nak mula apa majlis ke, kita mulakan dulu dengan puji kepada Allah, Alhamdulillah. Kita selawat. Dan sebabnya kita lagi-lagi kalau boleh kita mulakan dengan umul kitab Al-Fatihah. Maka majlis itu menjadi majlis yang berkah. Tapi dalam majlis tadi, jika tidak ada pujian kepada Allah, selawat kepada Rasulullah, terus Assalamualaikum warahmatullahi, dan terus saya bercakap, maka majlis itu tidak ada keberkatan. Dan doa yang kita panjatkan, jika tidak ada salawat kepada Nabi, maka majlis doa itu akan tergantung di antara langit dan bumi, tidak sampai. Kecuali kita salawat kepada Nabi SAW. Sebab itu dalam doa, tertib doa, salawat dulu, puji Allah dan salawat. Dan memang kita tahu dan memang kita buat. Ini tertib doa. Kalau tidak, tergantung. Ini hadis yang diriwayatkan oleh Imam At-Tirmizi. Hadis sahih. Dan adapun dengan bersalawat juga akan membersihkan hati dan melapangkan fikiran. Kelebihan bersalawat kepada Nabi ini melapangkan fikiran dan melapangkan fikiran yang dihadapi oleh pengamalnya, oleh kita yang mengamalkan salawat tadi, boleh melapangkan fikiran dan dapat mengilhamkan, boleh mengingatkan kembali perkara-perkara yang kadang-kadang kita lupa. Kadang-kadang boleh mengingatkan kembali perkara yang kita lupa dalam kehidupan kita sekalian, orang yang mengamalkannya. Sebab itu kita lihat banyak orang yang bila lupa dia selawat, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Kita pun nyari, kalau kita lupa cari satu benda, atau kita lupa ayat Quran kan, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad.
Kadang-kadang datang ilham itu, kita lupa itu datang balik. Sini selalunya kita lihat seorang pendakwah, seorang tok guru. Bagi saya seorang tuan guru lah, Syekh Zainal Asri. Dia sentiasa berselawat. Dalam tengah dia bercakap pun berselawat. Puluh ribu dah saya ingat dia selawat dalam kehidupan dia. Dalam ceramah dia tu boleh kata puluh-puluh selawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Dan ustaz-ustaz lain pun ada. Bukan mana sendiri terjadi. Mulut dia sendiri itu dah selesai jadi amalan, terjadi dengan sendiri. Terkeluar dengan sendiri. Tengah-tengah bercakap, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Segala apa yang dilakukan itu akan menenangkan jiwa dia. Dapat pahala lagi. Allah beri ketenangan lagi. Allah berikan dia kehidupan yang jauh daripada perkara-perkara yang tidak baik, yang tidak diingini. Dan Allah akan memakbulkan dengan izin Allah segala permintaannya. Ini kelebihan selawat. Dia membersihkan hati, melapangkan fikiran. Bila lapang fikiran, dia ingat baliklah benda-benda yang dia lupa-lupa tu. Ini kelebihan selawat. Kita amalkan selawat. Selawat juga menjadikan kita sihat dan dijauhi segala malapetaka, dan dapat menyembuhkan segala penyakit dengan izin Allah SWT. Nak sihat tubuh badan kita, banyakkan selawat. Dan jika kita sakit, tak sihat, banyakkan selawat. Sebagai penyembuh, sihat, selawat ni sebagai penyembuh, sebagai syifa. Sebab itu orang tua dulu, kita lihat umur dia dulu, sihat badan dia, walaupun dah berusia. Tuk kita dulu, dia rajin selawat. Tasbih tu kita lihat, tuk kita dulu, tasbih tu biasa tergantung. Tasbih tu biasa tergantung. Ada saya tasbih. Kadang tinggal tasbih mereka di atas sejadah. Tergulung pada sejadah dia, bawah dalam sejadah tu ada tasbih. Dipegang tasbih tak lupa. Kadang-kadang dalam keadaan duduk sembang kita pegang tasbih, tuk kita dulu. Saya duduk ingat tuk dulu. Tak lupa dengan tasbih. Mungkin bacaan mereka antaranya ialah selawat lah. Dengan istighfar, astaghfirullahalazim. Dengan zikir. Itu amalan mereka dahulu. Kita sekarang ni dah tasbih pun jangan pegang lah. Termasuk diri saya lah. Kita umum, kita cakap umum. Nak bila kita ingat kelahiran Rasulullah bulan Rabiul Awal ni, kita nak mendekatkan diri kita kembali kepada Allah dan nak mengikut ajaran apa yang tinggal oleh Rasulullah. Walaupun tak dapat semua kita ikut, kurang-kurangnya kita dapat ikut mana yang mampu kita boleh ikut. Jangan tak ikut langsung. Nanti di akhirat besok kita nak bertemu dengan Nabi SAW. Nabi takut Nabi tidak memberi syafaat kepada kita. Orang yang mengikut ajaran Nabi SAW di dunia ini, dengan salawatnya dan dengan amalan-amalannya yang diperintahkan olehnya, dia akan mendapat syafaat Nabi SAW. Dengan berkat salawat yang banyak, mudah-mudahan kita mendapat syafaat Nabi SAW. Nabi ada satu syafaat. Walaupun amalan kita sedikit, tapi Nabi boleh bawa kita masuk dalam syurga dengan syafaat. Syafaat dengan syafaat kubra. Syafaat yang tidak ada pada Nabi-Nabi yang lain. Walaupun dia itu ahli neraka dengan buat dosanya, tapi dengan syafaat Nabi, Nabi boleh dengan rayuan Nabi rayu kepada Allah. Dengan berkat syafaat Nabi SAW, boleh Nabi menyelamatkan dengan izin Allah. Dengan berkat syafaat Nabi SAW, dosa kita tu, pahala kita tak banyak, dosa kita lebih sikit, maka masuk kita
kategori orang yang ahli neraka. Tapi dengan berkat syafaat Nabi SAW, Nabi bantu kita. Ini kelebihan. Tambah pula kita rajin berselawat kepada Nabi. Malaikat kata, wahai Muhammad, masa hidup dulu dia selalu berselawat kepada kamu. Beratus-ratus kali dia berselawat kepada kamu, dia ingat kepada kamu. Maka di sana mudah-mudahan ada syafaat Nabi SAW. Muslimin muslimat rahmati Allah sekalian. Firman Allah Subhanahu wa ta'ala yang terakhirnya, Qul ya ayyuhan nas inni rasulullah ilaikum jami'an alladhi lahu mulkus samawati wal ard la ilaha illa huwa yuhyi wa yumit فآمنوا بالله ورسوله النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته واتبعوه لعلكم تهتدون. Katakanlah wahai Muhammad, katakanlah kepada umatmu, wahai sekalian manusia, sesungguhnya aku, yakni Muhammad, adalah pesuruh Allah kepada kamu semua. Aku diutuskan oleh Allah yang menguasai langit dan bumi. Tidak Tuhan yang berhak disembah melainkan Dia, yakni melainkan Allah. Dia yang menghidupkan, dia yang mematikan, yakni Allah yang menghidupkan kamu dan Dia yang mematikan kamu. Oleh itu berimanlah kamu kepada Allah dan Rasulnya. Berimanlah kamu kepada Allah dan Rasulnya, Nabi yang ummi. Nabi yang tidak dapat membaca dan menulis, yang beriman kepada Allah dengan kalimahnya, dengan kitab-kitabnya, dan ikutlah dia supaya kamu beroleh petunjuk. Allah berfirman dalam Al-Quran, kita ikut Nabi SAW. Segala peninggalan Nabi, segala apa ajaran Nabi, ikutlah. Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, kita sempat hidup, kita dapat lagi meraihkan kelahiran Rasulullah SAW. Mudah-mudahan kita sampai umur kita, insya-Allah, hari ini 2 Rabiul Awal. Mudah-mudahan umur kita disampaikan pada 12 Rabiul Awal, hari sambutan Maulidur Rasul SAW. Karena kita meraihkan kelahiran Rasulullah SAW, Allah beri ganjaran, tapi jangan dengan cara syariat Allah lah. Kita meraihkan dengan mengikut syariat. Melakukan perarakan tak salah. Melakukan perarakan tak salah. Berarak. Tapi dengan cara yang ikut syariat lah. Jangan bercampur gaul antara lelaki dan wanita, bercampur gaul sekali. Kita dalam keadaan kita berarak, kita bercampur, macam buat dalam macam hari kemerdekaan saja, tak boleh. Kadang-kadang bercampur gaul itu tidak jadi balik maksiat balik. Baik jangan buat. Benda yang baik itu matlamat tidak menghalalkan cara. Kemudian pula pakai, kita kadang-kadang kita pakai semua elok dah. Kita tuduk dengan kita pakai tudung kepala apa semua bagi wanita ni. Tutup aurat dengan tudung kepala apa semua. Macam-macam bentuk tudung lah. Berarak. Kemudian bila jauh sikit sampai ke tempat yang dituju tu, pasal panas, buka tudung, long kipas. Nampak balik aurat ni. Rambut ni nampak balik. Tadi tudung elok dah, tapi bila sampai tempat tu dah panas, buka tudung, duduk kipas. Nampak balik aurat. Majlis Maulidur Rasul. Awal itu elok dah, sampai sana panas, pakai duduk buka tudung. Ini tak betul. Tak betul. Tak tepat. Tak kena. Tak mengikut syariat. Sebab tu Nabi SAW bila hari kelahirannya, dia puasa. Bila ditanya kenapa Nabi Muhammad, wahai Rasulullah, kamu berpuasa hari Isnin? Setiap hari Isnin kamu puasa. Kerana aku nak meraihkan, aku bersyukurkan, nak meraihkan hari kelahiranku. Nabi Muhammad lahir hari Isnin,
maka setiap hari Isnin dia berpuasa. Nabi meraihkan itu, kelahiran dia dengan berpuasa. Kita hari kelahiran kita potong kek lah. Potong kek. Kemudian tak salah lah potong kek, tak salah. Itu boleh lilin pula. Kalau 60, kalau umur 60 lilin. Kadang-kadang kalau umur 70 lilin di atas. Apa nama kek tu? Jenis padak, jenis tiup. Dah lah tua. Tiup 60 tu penat lah. Sebaiknya kek tu dah lah, lilin dah sudah lah. Api ni tak ada makna apa pun, lilin buat atas kek tu. Tak ada makna apa. Bahkan takut jadi makna yang lain pula. Takut jadi satu benda yang tak baik lah. Ajaran yang lain takut. Bukan agak ni nak kata takut dibangi. Kita mengikut budaya orang lain. Cukup dengan kek dan perhiasan-perhiasan yang lain selain daripada api itu. Tidak ada kaitan kita tiup. Tidak ada kaitan. Itu kita buang lilin tu. Kita takut ikut budaya, pengaruh agama-agama yang lain. Mudah-mudahan apa yang saya sampaikan ini memberi pengajaran kepada diri saya dan keluarga saya. Alhamdulillah, syukur kita kepada Allah SWT. Terima kasih banyak kita kepada Allah SWT yang mengutuskan Rasul sallallahu alaihi wasallam, Nabi Muhammad, sebagai Nabi kita, sebagai Rasul kita, sebagai Rasul yang terakhir. Dan marilah kita banyak-banyak bersalawat kepada Nabi SAW di bulan yang mulia ini. Saya rasa sekadar itulah yang dapat saya sampaikan. Segala yang baik daripada Allah Subhanahu Wa Taala, yang tak baik daripada kelemahan saya sendiri. Kadang-kadang saya tak tersilap bicara, maafkan. Tersilap kata, maafkan di atas kelemahan saya. Aqul qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.